3. Happy birthday Febe. Happy birthday Febe. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday Febe. Panjang umurnya, sehat badannya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Hip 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 hip. Hura, eh sepul sepul. Hip hip hip. Hura, yang satunya. Hip hip. Tak bisa. Hura. Hura. Lagi. Hura. Febe. Finally. Potong kuenya, Febe. Di Top Noodle Manyar Kertarjo tanggal 3 September 2021. Febe Rapunzel.